Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang. Kembali lagi anda semua ke Cikgu Duan Channel. Untuk menonton lebih banyak video, jangan lupa subscribe video Cikgu Duan. Okay. Sistem saraf manusia. Sistem saraf membolehkan anda bergerak balas dengan apa yang berlaku di sekeliling anda. Anda akan mendapati hidup ini sukar tanpanya. Tahukah anda bahagian-bahagian yang terdapat dalam sistem saraf manusia? Okey, kita tengok. Bahagian dalam sistem saraf manusia terbahagi kepada dua, iaitu saraf pusat dan yang kedua sistem saraf periferi. Okey, kita pergi kepada sistem saraf periferi. Menghantar impuls dari reseptor melalui sistem saraf pusat ke otot untuk bergerak balas. Dan sistem saraf periferi juga terbahagi kepada dua, sistem saraf soma, sistem saraf autonomi. Okey, sistem saraf soma fungsinya mengawal tindakan terkawal, manakala sistem saraf autonomi mengawal tindakan luar kawal. Sistem saraf soma juga terbahagi kepada dua, iaitu sistem saraf kranium dan saraf spina. Okey, saraf kranium terletak di mana saraf yang mengunjur di otak, manakala saraf spina mengunjur keluar di saraf tunjang. Okey, ini semua adalah sistem saraf periferi. Okey, manakala sistem saraf pusat terbahagi kepada dua, fungsinya menerima impuls dari reseptor untuk ditafsirkan. Selepas impuls ditafsirkan, impuls baru akan dihantar ke otot untuk bergerak balas. Sistem saraf pusat terbahagi kepada dua, iaitu otak dan saraf tunjang. Okey, otak, apa fungsi otak? Otak berfungsi untuk mengawal tindakan terkawal, manakala saraf tunjang fungsinya untuk tindakan luar kawal ataupun refleks. Okey, kita pergi kepada maksud reseptor, ialah sel yang khusus untuk mengesan rangsangan tertentu. Sistem saraf pusat mengkoordinasikan sesuatu gerak balas. Otak mengawal semua aktiviti badan seperti berlari, menyanyi dan mendengar. Saraf tunjang mengawal tindakan refleks seperti sentakan lutut. Okey, tips untuk calon SPM. Perkara yang popular yang dinyatakan, yang ditanya dalam SPM 2008-2012. Okey, calon SPM perlu mengetahui sistem saraf manusia. Murid perlu mengetahui setiap komponen dalam sistem saraf manusia. Reseptor, murid perlu mengetahui peranannya dalam sistem saraf. Dan yang ketiga, rajah skema sistem saraf manusia, murid perlu mengingati label-label penting pada rajah. Okey, cikgu ulang sekali lagi. Sistem saraf manusia, okey, terdiri daripada sistem saraf periferi, iaitu sistem, iaitu saraf kranium yang mengunjur di otak, yang mengunjur keluar di saraf tunjang ialah saraf spina. So saraf kranium dengan saraf spina ialah sistem saraf periferi. Manakala di sebelah kanan, otak dan saraf tunjang, otak dan saraf tunjang ialah sistem saraf pusat. Okay, so calon SPM kena hafal, ingat gambar raja sistem saraf manusia. Okay, seterusnya kita pergi kepada maksud neuron. Neuron ialah satu unit asas dalam sistem saraf. Neuron berfungsi membawa impuls. Okey. Seperti sebuah rumah dan 5G. So semua tu adalah teknologi di mana komunikasi, kita boleh berkomunikasi dengan orang yang di luar kawasan kita. So sama juga teknologi yang Allah dah cipta sekian lamanya. Okey, dalam badan manusia kita ada isyarat, iaitu impuls. Okey,
Seterusnya, kita pergi tengok okey, bahagian-bahagian dalam neuron. Okey, yang pertama, dendron. Okey, dia macam ranting tu. Dendrit, dahan, ranting, nukleus di tengah-tengah tu. Okey, kita ada axon. Okey, axon. Kita ada salut miling. Salut miling macam baju jaket dia tu. Okey, axon macam jalan tu, macam highway. Okey, kita tengok fungsi dia. Okey, dendron membawa impuls ke arah badan sel. Dendrit, okey, menerima impuls arah dari neuron yang lain dan menghantarnya ke badan sel. Axon menghantar impuls keluar dari badan sel dalam satu arah sahaja. Yang ni cikgu nak tekankan. Axon, axon jalan, highway. Okey, tu adalah axon one way only. So, kalau boleh calon SPM ingat, bila sebut saja axon, ingat one way only. Sehala, jalan sehala. Okey, menghantar impuls keluar dari badan sel dalam satu arah sahaja. Okey, seterusnya salut miling. Calon SPM kalau boleh ingat salut miling ni macam jaket ataupun baju, baju neuron ni di mana, ni. Yang menggelembung ni. Okey, itu adalah salut miling. Apa fungsinya? Mempercepatkan penghantaran impuls dan membekalkan nutrien kepada axon dan dendron. Dia bagi cepat penghantaran maklumat ataupun impuls. Okey, salut miling. Last sekali, seperti yang kita sedia maklum, iaitu nukleus mengawal semua aktiviti neuron. So, ada lima, lima struktur ataupun bahagian dalam neuron yang semua calon SPM kena ingat dan kalau boleh hafal. Okey, seterusnya jenis-jenis neuron. Jenis-jenis neuron. Okey, kalau kita tengok dalam buku teks. Okey, neuron terbahagi kepada tiga. Okey, neuron deria, neuron perantaraan dan neuron motor. Okey, kita pergi kepada neuron deria. Apa fungsi neuron deria? Neuron deria membawa impuls dari reseptor di organ deria ke sistem saraf pusat. Okey, kita boleh tengok gambar neuron deria. Kita ada reseptor, kita ada salut miling, okey, dendron, badan sel. Okey, arah impuls anak panah. Okey, kita ada axon, kita ada dendrit. So ini adalah neuron deria. Manakala neuron perantaraan. Okey, neuron perantaraan terdapat dalam sistem saraf pusat. Sistem saraf pusat terbahagi kepada berapa tadi? Otak dan saraf tunjang. So, neuron perantaraan ni ada dekat otak dan saraf tunjang. Neuron ini menerima dan menghantar impuls saraf dari neuron deria ke neuron motor. So, maksudnya neuron perantaraan di tengah-tengah. Di antara neuron deria dan neuron motor. So, kita tengok gambar dia. Neuron perantaraan, dia seakan-akan bulat. So, mempunyai badan sel, dendrit, dendron dan nukleus. Ini adalah neuron perantaraan. Dan yang ketiga, neuron motor. Neuron motor, apa fungsinya? Membawa impuls dari sistem saraf pusat ke efektor, iaitu otot atau kelenjar endokrin untuk bergerak balas. Badan sel neuron motor terletak di hujung neuron. Okey, kita tengok gambar neuron motor. Okey, so kita ada dendron, dendrit, di tengah-tengah nukleus, badan sel, arah impuls. Okey, anak panah ni menunjukkan arah impuls. Salut miling, axon dan efektor. Okey, so beza antara deria dengan motor adalah, okey, kita tengok kat sini, neuron deria ada reseptor sebelum badan sel ni. Awal-awal ada reseptor, manakala motor last kali dia ada efektor. So calon SPM kena ingat, okey, beza antara ketiga-tiga jenis neuron yang tersebut. Okey, deria panjang, ada reseptor,
perantaraan seakan-akan bulat dan neuron motor di hujungnya ada efektor. Okey. So setakat itu saja untuk video kali ini. Okey, kalau anda suka video ni jangan lupa subscribe dan like channel Cikgu Duan. Okey, terima kasih.